Baiklah Emma, tak payahlah nak berlagak sangat. Aku pun boleh buat. Hai korang, dah makan ke? Jom kita pergi makan. Makin aku cinta cermin sikapmu yang mampu memendam rasa keangkuhanmu. Sir go banggo sir sir gula gula jawa. Sir boleh nasir sir kalau abang suka. Kau bagai air yang jernih di dalam bekas yang berdebu. Akhirnya kotoran itu terlihat, kesucian terlindung jua. Cinta bukan hanya di mata, cinta hadir.